أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا العظيم. الله العظيم سبح الله العظيم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah. Syradalla ilaha illallah, syradana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba' a. apa khabar tuan-tuan puan ni mati Allah sekalian. Alhamdulillah kita bertemu pada hari ini. Hari ini bersama dengan Ustaz Tarmizi ya, sas. Hijau Ustaznya. ya. Hijau kita Hijau pada hari ini alhamdulillah pada tuan-tuan yang berada di rumah moga moga terus ceria gembira bersama hidayah daripada al-Quran dan kita ingin terus bersama pada hari Hari ini di mana kita meneruskan perbincangan belajar mendapatkan cahaya daripada halaman yang ke-23 juzuk yang kedua menyambung tentang kiblat usas oh, ya dan penting ini saya? adalah penting ya penting bila cakap tentang kiblat hmm. dia mesti ada kaitan dengan solat ah, ya semalam. jadi kalau juzuk yang kedua ni juz yang kedua ini bermula berkaitan dengan solat berkaitan ah, dengan kiblat uh, ini ya dan sudah tentunya ada banyak rahsia kalau semalam muka surat 22 hari ini menyambung lagi lebih panjang banyak rahsia demi rahsia untuk kita melonjakkan diri sebagai umat Islam 1400 tahun yang lepas dan juga rahsia untuk zaman ini ustaz Betul, ya. Ustaz. Jadi bagi tuan-tuan yang berada di rumah kita menjemput ustaz ya, ya. untuk share. Ya, ya pasti ustaz. Kita nak share di mana ustaz? Di uh, Facebook, Facebook kita <laughs> untuk share biar sahabat-sahabat ya. kita yang dapat sama-sama seluruh -sama saksikan dan belajar. Saya tertarik betul dengan kalimah usat sebut, sebut tadi dan juga ayat yang saya baca tadi sudah memberi satu bayangan bayangan tentang topik pembincangan kita ada hari ini tentang solat sah. Ya dan Masyarakat. bila cakap tentang solat ini ya. kita nanti kalau semalam kita ada mangga ustaz ya. Oh, hari ini apa? ada sesuatu yang saya bawa kan. Hmm. Lain macam nampak tu. Boleh teka ada putih-putih pula ni ya. Ah. tuan-tuan yang berada di rumah bolehlah teka di kat Facebook tu apakah <laughs> yang saya bawa ini? ada kaitan dengan perbincangan kita halaman yang ke-23. Kita mulakan dahulu dengan Ummul Quran Al-Fatihah bersama Baik, Ustaz. Terima kasih kepada Ustaz Zuan Fazlul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat Al-Quran yang dikasihi dan rahmat Allah SWT sekalian. Sama-sama kita syukur kepada Allah ta'ala... kerana nikmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala beri pada kita pada saat ini masih lagi kita diberi kesempatan untuk bersama-sama kita membaca al-Quran, menatap kalimah-kalimah, huruf-huruf al-Quran. Hari ini kita nak sambung di muka surat 23. 23. Uh, hadiah yang Allah Taala berikan kepada kita, syukur banyak-banyak pada Allah Taala dan terus uh, semangat kita, kekuatan kita untuk kita dalami dan pelajari ilmu-ilmu berkaitan dengan al-Quran Al insya-Allah insya Taala. Dan uh, seperti biasa untuk permulaan ini uh, kita nak sama-sama baca surat al-Fatihah. Uh, saya ingat hari ini dah uh, banyak kali ulang Ustaz. Banyak kali. Sebab kita tak pernah tinggal walaupun satu hari permulaan perkongsian kita ini, perbincangan kita dengan umur Quran. Umur Quran. Dan nama so, lain iya. bagi surah Al-Fatihah ini mm -hmm. Ustaz, dia adalah As-Salah. As-Salah, betul Ustaz. Ada kaitan Ustaz. dengan ayat yang Ustaz baca sebentar tadi. Betul lagi. Ustaz. Jadi, uh, marilah kita sama-sama memperbaiki dan menyemak bacaan Al-Quran kita. Uh, barangkali dalam pertemuan di uh, My Hashtag Quran Time ini, Tuan-tuan dan puan sahabat-sahabat Al-Quran yang saya kasih sekalian hanya mendengar suara kami. Mungkin satu hari nanti, insya Allah Taala, kami pula yang mendengar suara bacaan, bacaan tuan-tuan uh, dan puan sekalian. Insya Allah, eh, doakan sama-sama kita doakan. Jom kita baca untuk permulaan ini saya nak cuba baca dengan uh, Taranum Muratal Bayati, sah? Ha? Boleh sah? Boleh, insya baca uh, silakan. Uh, silakan. Saya dulu. Ya? Okey. Aduh bila Allah, بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin amin ya rabbal alamin. Begitulah bacaan Fatihah sebentar tadi nama lainnya ustaz ya, ya. bagi tuan-tuan yang mungkin pertama kali mendengar nama lain bagi surah yang kita baca surah Al-Fatihah itu adalah as salah Ya Ia ada kaitan dengan uh, nama yang diberikan oleh Nabi sallallahu alaihi so, wasallam dan maksud. mengapa? Kerana solat kita solat kita pada zuhur pada asar itu tidak sah hmm. kecuali apabila kita membacakan al-fatihah dengan makhraj yang betul dan sudah tentu lebih daripada itu kita kena faham dan kita ingin hayati isi kandungan ummul quran yang menjadi sinopsis ringkasan kepada 113 surah ya, selepasnya Ustaz, ya. ya dan uh, sudah tentunya surah al-baqarah ini menyambung ataupun menerangkan ciri orang-orang yang dimurkai ya. ya kalau boleh kita tidak mahu jadi orang yang dimurkai pada juzuk pertama sudah banyak kita bincang dan pada hari ini kita nak melihat apakah sinopsis halaman ke 23 mari sama-sama kita saksikan bermula pada ayat 146 hingga 147 menyambung tentang kiblat ha jadi panjang sangat ustaz ya kita berbincang tentang kiblat ni apakah rahsianya mengapa penting untuk kita pada tahun ini untuk faham kita akan baca sebentar nanti ayat 148 hingga 152 bercakap tentang perselisihan tentang kiblat ya tentang kiblat ada orang ada orang-orang pada zaman Madinah itu yang masih lagi tidak yakin untuk berubah ya sampai tiga kali sampai tiga kali kita akan lihat dan kemudian sabar atas cubaan bagaimana kita nak membina sabar kuat di dalam kehidupan kita seharian bagi tuan-tuan yang mungkin ada cabaran pada hari ini ada ahli keluarga yang sakit kita doakan bersama tapi Allah memberikan kita formula penting pada hari ini yang insyaallah kita sama-sama ikuti bermula dengan ayat 146 hingga ayat yang ke 150 bersama dengan ustaz Tarmizi. Ya. Masih ustaz. Insyaallah masih ustaz. kita nak baca ini tuan-tuan dan puan-puan, sahabat-sahabat Al-Quran semuanya. Uh, share dulu share dulu FB. Ya yeah, betul. Sebarkan dulu. Saya nampak dia macam ada lagi yang tak share <laughs> lagi ni. Betul, <laughs> okay, sah. jadi sebarkan dulu sama-sama. Hmm, kita nak baca ini ada lebih kurang 1 2 3 4 5 6 7 ada 8 ayat dalam muka surat yang kita nak baca ini. Dan alhamdulillah ustaz, uh, muka surat yang kita nak baca hari ini ustaz, ayat dia Taklah panjang-panjang sangat. Tak panjang. Oh, tapi masih juga panjanglah. Cuma satu hari nanti kita ya. akan jumpa dengan bertemu, Ustaz. bertemu ya. dengan satu, satu ayat har. satu muka surat. Ha, itu tak tahu nanti siapa kan. Nak. <laughs> nanti Ustaz Tir ataupun Ustaz Tar. <laughs> Bersama, Ustaz. Satu ayat satu muka surat kita akan jumpa nanti muka surat tu. Tapi hari ini kita nak baca muka surat 23 pejam celik pejam celik di juzuk yang kedua Ustaz ya. Juzuk Musim ya. yang kedua, juzuk yang kedua. Okey, baik. Permulaan ini uh, izinkan saya kita sama-sama baca jom. Saya nak baca dengan taranum uh, Muratal. murattal ا بس اوكي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين اتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون ابناءهم وان منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولكل وجهة فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. وإنه للحق <applause> من ربك وما الله بغار. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس لئلا أكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني فلا تخشوهم واخشوني ولاتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون صدق الله العظيم Surah Al-Azim daripada ayat 146 hingga 150 ini panjang sasinya jangan sasinya sampai dekat habislah tu betul terus sana sampai habis <laughs> okay, nanti dulu. terus nanti dulu ya okey baik apakah yang ada pada ayat 146 orang-orang yang telah kami berikan kitab Taurat dan Injil mengenal kepada Nabi Muhammad sallallahu <laughs> Alaihi wasallam seperti mereka mengenali anak-anak mereka sendiri sesungguhnya sebahagian mereka pasti menyembunyikan kebenaran padahal mereka mengetahuinya menyambung ke tentang, tentang kisah kiblat ini uh, Salah satu daripada kisah di Madinah itu ialah orang-orang yang ada Taurat Injil ini yes. Ustaz ya. Mereka mengenal kebenaran kalau di situ ya'rifu yes. nahu mengenal hu itu merujuk pada nabi, yes. ada yang kata hu itu merujuk pada kiblat, yes. merujuk kepada Quran ya. Uh, tapi yang lebih dominan ialah pendapat mengenal bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka kenal bahawa nabi ini kebenaran, satu kebenaran yang sudah pun ada pada kitab mereka seperti mereka kenal anak mereka sendiri ya ditanyakan uh, kepada dialah ustaznya kalau kita sendiri pun uh, kita pergi masjid ke ya. pergi playground ke pergi taman permainan ramai-ramai anak ada 100 200 orang oh. kan oh. ustaz kenal anak ke tak kenal ramai sangat tu kalau 100 orang kenal kenal, anak kenal. Tu. kenal. jangan kenal. tak kenal ustaz kalau <laughs> ya, tak kenal itu lain like, macam ayahnya tu kan okay? Betul, jadi ini adalah perkara yang okay? kecuali <laughs> anak ramai sangat ustaznya kalau sampai 30 40 tu mungkin terlupa oh. nama kan tapi okay. okay, masih kenal lagi masih. lah ya insyaallah okay? jadi nak cerita nya apa apabila seseorang itu kenal anaknya walaupun dia tak nampak. Kalau kita sembang kat masjid ustaz ya? ni, kalau anak menjerit kat belakang tahu, kita tahu, tahu, yang, tahu. yang itu anak saya alam yang itu ah, tak apa biar. Okay, lah alam. Okay. Nak ceritanya ialah amat kenal amat kenal kerana apa kerana mereka ada ilmu tersebut ya kalau ditanyakan kepada Abdullah bin uh, bin Salam ya salah seorang ya. daripada Yahudi yang masuk Islam uh, dia kenal ya dia kenal kerana itu telah ter dinyatakan di dalam di dalam Taurat ya di dalam kitab-kitab sebelum ini jadi mereka kenal tetapi apakah yang berlaku wa inna fariqan sebahagian daripada mereka minhum menyembunyikan kebenaran wahum ya lamun mereka tahu hmm. mereka tahu jadi ini adalah satu perkara yang uh, bercakap mungkin orang ada yang bercakap uh, mengapa mereka sembunyikan kerana satu orang yang ada pengaruh Ustaz yeah. ada pangkat dan ada ilmu dia makin tinggi pangkat makin tinggi ilmu lagi dia kena jaga dia punya Allah. kawasan dia betul Ustaz itu peringatan kepada saya, kepada tuan-tuan pada tahun ini. Di mana kalau kita makin pangkat besar, kita menjadi pemimpin, menjadi orang yang lebih tinggi. Dulu kita biasa-biasa. Biasa-biasa kita pun. Tapi bila dah makin tinggi dan malah kalau orang itu lebih banyak ilmu, kalau tidak betul-betul ikhlas kepada Allah SWT, peringatan untuk saya sebenarnya, kita akan kata bahawa saya betul, saya lebih berkuasa. Jangan ubah-ubah. Jangan apa ya, sak kiblat ini uh, adalah satu perubahan mengubah status quo yang berlaku pada waktu itu. Maka disambung lagi al haqqu mir rabbika fala takuna mumtarin. Kebenaran itu dari Tuhanmu, maka janganlah sekali-kali engkau wahai Muhammad termasuk dalam kalangan orang-orang yang yang ragu. Ha, jadi Allah mengingatkan pada nabi, mengingatkan kepada kita sebenarnya bahawa kebenaran yang ada bila perubahan kiblat itu satu kebenaran. Satu lagi ia adalah hakiqah ya. ataupun kenyataan yang ada tujuan Allah, Allah jadikan itu ada tujuan. Apakah tujuan kiblat yang kita dah belajar sebelum ini untuk membezakan kalau katakan dalam uh, Quran Amazing ini hadis Nabawi Al-Barak bin Azib berkata Rasul solat menghadap Baitul Maqdis selama 16 hingga 17 bulan. Masya-Allah. Dah pergi ke Madinah hmm. menghadap kepada Masjidil Aqsa. Hmm. Jadi selepas itu Nabi uh, memandang ke langit yang kita dah belajar ustadnya semalam yeah. dan akhirnya Allah ubah Allah. pasal ada orang kata bahawa dia ni kata tak suju dengan agama mm. kami tapi Atau. mengadap tempat Atau. yang sama saya ikut juga macam ikut juga, kan? macam ikut juga. Hmm. jadi bila dikecam ya dan nabi pun rasa tertekan jugalah yeah. tapi tak boleh main ubah-ubah hmm. dia kan Allah menjawab kepada keinginan Nabi tersebut dan apa yang kita dapat pada tahun ini Menghadap ke kiblat ini adalah satu identiti satu hadiah daripada Allah SWT Allah. satu kebenaran dan ada tujuannya kerana apa ayat seterusnya wali kullin wijhatun huwa muwalliha ya dan setiap umat mempunyai kiblat yang dia menghadap ke arahnya walikullin wijhatun maksudnya setiap umat itu dia ada hala tujuannya arah kiblatnya huwa muwalliha dia akan menghadap dan berusaha mengikutnya masyaallah satu kiblat maksudnya ya. secara fizikal ya. tapi ia bukan sekadar nak menghadap kepada uh, cube Kaabah warna hitam ya. itu Betul. saja ada orang kata oh menghadap ke uh, apa kepada kotak hitam itu ya. orang Islam ni uh, menyembah kepada kotak hitam batu je batu saja <laughs> ya tapi sebenarnya kita bukan menyembah itu ya ia sebagai satu kesatuan satu yeah. unity. Ha ya sebagai mm. satu kesatuan pasal orang-orang uh, kalau orang kata nabi ni datang ni sebenarnya nak memecah belah kan. Yeah. Kita ni kan boleh je sang, apa uh, terima semua agama sama mm. uh, kita boleh masuk syurga bersama tak boleh ke kita tak payah gaduh kan. Yeah. Uh, dia menganggap ada orang kata bahawa rasul datang untuk memecah belahkan tapi sebenarnya kalau kita tengok sejarah Nabi Muhammad ada kaitan Betul. dengan Nabi Isa, ada kaitan dengan Nabi Musa, ada kaitan dengan Nabi Ibrahim. Sebenarnya kita nak bersatu, Ustaz. Yaitu. Ya Itu yang kita nak faham dan itulah yang disampaikan dalam ayat yang ke-148 ini. Ya. Maksudnya bila kita ada kiblat, kita kena usahakan huwa Mualiha hmm. itu uh, perjuangkan, bukan sekadar menghadap, satu menghadap setiap hmm. hari waktu Zuhur kita menghadap insya-Allah maksudnya apa kena ada usaha huwa mualiha di sini bukannya kalau ada masa uh, saya solat mm -hmm. ya kalau tak ada tu nak buat macam mana <laughs> kan dan lebih daripada itu ialah menghadap kiblat ini saya bersatu mengesakan Allah kita kena muallihah mm -hmm. kena usahakan dalam hidup kita ini mestilah fastabiqul khairat bersegera dalam membuat kebaikan dan ainama takunu yati bikumullahu jami'a innallaha ala kulli shay'in qadir ya uh, disambung selepas itu pada ayat 149 ada cabaran ya ada cabaran di mana um, nak ke menghadap ke kiblat ni mm -hmm. ha, kalau ustaz boleh baca sekali lagi boleh, ustaz, ustaz ya ayat ke 149 ini agar uh, kita boleh faham psikologi orang di Madinah itu bila nak menghadap terutama orang-orang Yahudi ini nak menghadap ini uh, ini berubah ni ya nak mengubah mengubah jalan hidup kita mengikut hidayah Allah kalau kita tidak betul-betul menjadi hamba mungkin sukar betul s. jadi beberapa kali Allah ingatkan kalau Ustaz boleh baca ayat 149 sekali lagi ya auzubillahi ya. minasyaitanir rajim wa min haitsu kharajat fa walli wajhaka masjidil haram What in Dari mana pun engkau, wahai Muhammad keluar hadapkanlah wajahmu ke arah Masjidil Haram. Sesungguhnya itu adalah benar-benar ketentuan dari Tuhanmu. Allah tidak pernah lalai terhadap setiap perkara yang kamu lakukan. Jadi ada sahabat yang bertanya, kalau kita dekat Mekah ini, eh, Madinah ini kita menghadap ke Masjidil Haram. Uh, uh, kalau kita keluar, macam mana? Uh -huh. Kalau kita berjalan? Uh -huh. ya? Jadi jawapannya Allah menyatakan, wamin hayyu haraj ta'fawli wajhaka syarat masjidil haram masih lagi menghadap. wa innahu lal haqq rabbik ini adalah satu kebenaran sesungguhnya ini kesungguh kebenaran daripada Allah SWT. maksudnya Allah ambil serius benda ini ya, ya ini ada tujuan bukan main-main bukannya pasal di uh, di Madinah Ustaz hmm. bila mereka dah uh, dah berkawan dengan Yahudi Nasrani ya dah biasa kan hmm. ada anak saudara hmm. uh, saudara mereka yang kawan-kawan hmm. itu jadi bila dah satu arah bila ubah itu oh. macam Alah, buat ya. apa nak ubah-ubah kan? Kita maintain je lah kan? Ya Allah. Tetapi, Allah cakap apa? Wa innahu lalhaq min rabbik. Kaitan dengan kita pada waktu ini ialah kadang-kadang kita mungkin kena ubah jalan hidup kita. Ya, uh, orang merasakan bahawa oh ini akan membuat konflik. Ya. ya. Saya mungkin nanti berbeza sedikit dengan bos saya, dengan kawan saya, dengan mak saya. Tetapi wa innahu lal haqqu rabbik wa allahu bi amma ta'malun Allah tidak lalai atas apa yang kamu lakukan sebenarnya semua ini akan dikira oleh Allah Subhanahuwataala. dan ulang lagi pada ayat yang ke 150 Ustaz yes, ya, ya wamin wa kalau ayat 149 ada wa min haitsu mm -hmm. kharajta ulang lagi. Masya Allah. Pada ayat yang ke-150 kalau tuan-tuan perasan, kemudian sambung lagi wahaitu ma kuntum fawallu wujuhakum tiga kali. Penekanan tu Ustaz. Ha, ha, ha. Pasal apa? Pasal uh, ini salah satu ayat mansuh, mansukh Ustaz hmm. ya. Maksudnya awal tadi hmm. Nabi menghadap Masjidil Haram Masjid Al-Aqsa. Al Al Sekarang nak pergi ke Masjid Haram. Jadi nak kena ulang banyak kali ya, pasal Serius ni ha, Kalau kita okay. guna selalu di rantai pasak sah, pasak, pasak. pasak. Ya, yeah. yeah. ha, itu sebabnya tuan-tuan baca halaman 23 ini hari ini sekali je. Yeah. Tapi kita kena ulang lagi, ulang lagi. Kalau ada yang kesempatan malam yeah, ke semayang, kalau solat sunat uh -huh. tu boleh buka kerana apa kerana nak ubah jalan yeah. hidup kita ini Masya Allah. dia perlu berkali-kali ya ha. dan pada ayat 150 ini Allah menyatakan wa haythu ma kuntum fa walu wujuhakum syathra lalla li yakuna lin nasi alaikum hujjatun illa alladhina zalamu minhum ya agar dia tidak menjadi hujah ya ha. ada orang yang uh, nak jadikan alasan apa ke apakah. kecuali orang yang zalim dia akan jadikan hujahlah ini apa ubah-ubah ni ha uh -huh. kan dan Allah nyatakan falatahshawhum wahshawni waliutim mani'mati alaikum walallakum tahtadun jangan takut pada mereka takut pada siapa takut padaku pada Allah dan ini adalah menyempurnakan nikmatku maksudnya apa bagi tuan-tuan bila kita solat zuhur nanti menghadap kiblat sebenarnya ini adalah salah satu daripada penyempurnaan Masya nikmat Allah daripada Allah. Allah ya satu nikmat dan apa yang nikmatnya ha kan orang tanya apa nikmatnya nikmatnya ialah agar kita mendapat tahtadun mendapat hidayah daripada Allah tanda kita ini akan sentiasa mencari hidayah tahtadun ini maksudnya dapat hidayah tapi dicari diusahakan betul-betul ustaz ya jadi kalau tuan-tuan yang berada di rumah nak tahu bahawa saya ni betul-betul hmm. berada pada jalan hidayah, serius tak saya untuk menuju jalan hidayah. Hmm. Saya akan menghadap kiblat dan mestilah on time. Ya, ha ya kalau pukul 1.15 ke 130 Zuhur hmm. mungkin di Sabah Sarawak, mungkin ya, awal lebih awal. Hmm mungkin kena berhenti walaupun Betul. Quran time ya <laughs> pasal Quran time tak boleh ikut waktu solatlah ya okey tapi maksudnya berhenti hmm. menghadap kiblat cepat-cepat kerana Wah, ini tanda nikmat yang penting daripada Wah. Allah Subhanahuwataala. Sebabnya pada hari ini kita nak memastikan perkara ini kita amalkan dan apakah perkataan penting yang kita boleh beri perhatian pada muka surat 23 atau Atah. Ya, seawal ayat yang ke 146, Alladina ta'ina humul kitab. Ya, bila Allah menggunakan kata Ata ini, maksudnya hadir, didatangkan. 549 kali disebut di dalam Al Quran. Bila Allah menggunakan Alladina ta'ina hum, ada perkataan na di situ, mm -hmm. maksudnya kami berikan kepada kitab uh, kepada mereka. Mm -hmm. Bila ada perkataan na itu, maksudnya uh, kami suka bagi. Ha, ah ya tapi bila Allah guna dalam Quran utul kitab hmm. itu maksudnya uh, diberi kitab hmm. ha, bukan kami beri kitab ya ada beza tapi asal maksudnya adalah ataa iaitu kalau Allah suka mengapa pasal orang-orang yang dapat kitab ini mereka baca betul-betul baca betul-betul dan sampai mereka faham dan kenal siapakah dia. Ha dia itu siapa? Nabi Muhammad ataupun Quran ataupun kiblat yang kita bincang pada ayat 146 sebentar sebentar tadi. Tetapi bila Allah dah tak berapa suka sangat ustaz ni, tak ya. Tak apa bersuka sangat maksudnya Allah beritahu okey utul kitab. Ha diberikan kitab. Hmm. Tak diberitahu siapa yang bagi. Dia lebih kurang kalau dapat uh, buah mangga ustaz ya. Ha Abang. buah mangga yang kita bincang semalam tu kalau katakan a apa-apa uh, buah mangga diberi oleh a hmm. ya maksudnya ataupun kami berikan buah mangga kepada a hmm. maksudnya dia nilah hmm. ya tetapi kalau kan diberikan saja uh -huh. bukan tak nak beritahu nama <laughs> ya, tapi pasal kalau boleh maksudnya berilah sesapa saja ya, berilah bagilah kepada siapa, -siapa. Uh -huh. jadi dia kurang sedikit ya kurang sikit tapi kita ucapkan terima kasih juga. yang yang ya. yang kami tu mungkinlah yang ni bagi kat Ustaz Fazrul okey Ah, mm. maksudnya mungkin macam itulah spesifik ah, ya, dan gaya, penuh ya. kebanggaan insya ketika Allah. memberikan perkara tersebut Bismillah. jadi atur sebagai perkataan baru kita pada hari ini Atta. dan insyaallah kita bertemu lagi ya kita berehat sebentar Ustaz ya, ya. kita bertemu kembali selepas ini baca Quran time baca faham amalan insyaallah Bertemu kembali kita dalam My Quran Time, baca faham amal pada hari ini. Kita berada pada halaman 23, Ustaz. Ya, sah. kita melihat kepada bagaimana kiblat sebagai satu bukti Allah menyempurnakan menyempurnakan nikmat Allah Subhanahu Wa Taala dan kemampuan kita kita diizinkan untuk solat menghadap kepada satu kiblat ini ada sejarah yang tersendiri ia adalah satu perjuangan daripada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ia diteruskan ada kaitan dengan sejarah Nabi Ibrahim ya. yang membina Baitul Haram di Makkah al-Mukarramah ya. jadi Allah, pada hari ini kita bertuah ya sabang, kita dapat kiblat dan ya, selepas ini ada satu lagi nikmat yang Allah Subhan nak cerita Allah, Allah. ini tapi sebelum itu kita ikuti tajwid bersama sama Okey baik terima kasih kepada Ustaz Fazrul um seperti biasa uh, saya nak jemput juga sebelum kita kongsikan tajwid sahabat-sahabat kita untuk terus bergabung di platform rasmi kita kita ada YouTube kita ada Facebook kita ada uh, channel YouTube kita My Quran Time Official Facebook kita ada dua Sahabat Al-Quran My #QuranTime dan juga My #QuranTime dan follow kami ikuti kami di My Quran Time official di Instagram kita sat dan saya tertarik dengan sahabat ada uh, sahabat kita yang bergabung sekarang ini, puan Jamaliah Daud dia tag semua sah, uh, oh. family dia saat dalam ni mengajak untuk untuk tengok sama-sama uh, share dia kata subhanallah dan saya tertarik juga dengan sahabat kita yang berada di Kelowna British Columbia Oh, okey. Puan Umi Hanum uh, melihat di Kanada. Eh, Kanada ke? Uh, berkongsi dengan kita, ada komen tadi. Alhamdulillah, sama-sama uh, ikuti. Kerana dia mengikut uh, sekeluarga, ikut suami di bertugas di British Columbia, Okanagan campus. kampus. Kampus. Allahu Akbar. Tapi dan menariknya, Jauh, salat tetap menghadap kiblat, kiblat yang Kiblat yang satu, Ustaz. Al-Quran yang sama, baca. Ya. Ustaz. Subhanallah. subhanallah. Jadi terima kasih, Puan Rumi, bergabung kita... ...dan sahabat-sahabat uh, kita ramailah di Facebook... ...di Singapura, di Indonesia, Brunei, subhanallah. Terima kasih banyak dan di uh, negara kita tercintalah, Malaysia. Malaysia. Subhanallah. Eh. Baik, uh, berkenaan dengan uh, tajwid yang kita ingin kongsikan pada hari ini... Uh, ya. ...semalam kita telah sebut, Ustaz... Berkenaan dengan sebelum saya sebut yang ini Semalam kita sebut Kategori pembaca Al-Quran Musi'un Thimun yang berdosa Siapa dia orang yang baca Al-Quran yang berdosa ini Dia baca Al-Quran tapi banyak berlaku Kesalahan-kesalahan besar Sehingga merubah makna dan sebagainya dan, dia dan dia dengan sebab belajar. dia tak belajar. Tak nak belajar. Sengaja okay. tak belajar. Itu bahaya. Itu yang semalam. Yeah. Baik. Jadi hari ini kita nak masuk uh, segmen yang baru. Lima perkara yang uh, perlu diketahui untuk membaca Al-Quran dengan betul dan fasih. Juga sengah ulama tajwid katakan rukun tajwid. Yang pertama, mengetahui setiap makharaj uh, huruf hijaiyah. Makharil huruf. Tahu. Contohnya makharaj al-halqa. Uh, kerongkong atau teka atau halkum. Ada enam huruf dan ada tiga stesen Ustaz. Untuk enam huruf ini ada tiga stesen atas kali uh, atas kali dekat dengan anak teka, pertengahan dan juga pangkal. Jadi sebab tu penting kita kena tahu. Contohnya huruf h ha, pedas ataupun huruf ain. Dekat mana keluar dia? Dia dekat tengah ni. Tengah nak? a ha. dekat tengah halkum kita. Kalau pangkal apa dia? Dua huruf hamzah a, -a. ataupun h ha. ha. dan atas kali dekat dengan anak teka kita ada dua huruf kh ha dan juga ghain. Masya Allah Ustaz. Oh, ya. Enam huruf tu ada berbeza-beza tempat keluar dia Ustaz. Ya. Sebab itulah tadi uh, Ustaz sebut uh, kita kena jaga uh, uh, bacaan kita uh, dan cabaran kita bila Ustaz sebut tadi contoh nak tukar kiblat kan. Oh, ya. Cabaran kan. Sebab nak ubah kebiasaan. kebiasaan. Jadi begitu juga dengan tajwid Al-Quran ini ataupun oh. cara kita baca Al-Quran ini, kita nak ubah bacaan kita daripada Betul. kita baca Bismillahirrahmanirrahim Wadduha walaili <Sessim> saja <Sessim> tak buat apa-apa <Sessim> duk saja contoh, je saja je contoh tuan tuan contoh kita nak ubah yang itu wadhaha <Sessim> ada pedasnya kan walaili saja contoh jadi memang ada cabaran tapi itulah untuk mendapat nikmat Memang apa? Al-Quran yang Allah Ta'ala turunkan pada kita. Allah. Allah, ya. Dan memang sebenarnya ayat yang kita nak baca selepas ini, Ustaz, oh, Subhanallah. pasal Al-Quran. Mari sama-sama, okay. tonton yang berada di rumah, membuka halaman 23. Okay. Kita membaca ayat 151. Terima kasih, Ustaz. Ya. Berkongsi tentang ya. tajwid tadi. Mm -hmm. Maksudnya, tajwid, baca Al-Quran ini adalah satu proses Betul, kita sahas. mengubah daripada kebiasaan Kadang -kadang yang biasa-biasa. Kadang-kadang biasa. sebut ha itu, Ustaz. Betul. Sebab dah lama sebut huruf ha. Hal pedas tu sebut dengan hal simpul tu. Mm -hmm. Jadi kadang ambil masa sebulan, dua bulan, bahkan ada yang bertahun-tahun. Betul. Ini ya. jangan gusar, jangan gundah, jangan kecewa. Teruskan belajar, teruskan. teruskan. Insya-Allah akan dapat sebut dengan baik Allah. dan baca dengan baik. Betul Ustaz eh. Kita sambung saya. Sambung. Kita <laughs> Samung, pada ayat 150. Saya, saya nak uh, respon kepada sahabat kita ni, Cik Azri ya, direspon dekat SB Uh, tolong baca Taranum sikah ustaz okey murattal sikah boleh sat no ya? hijaz ustaz fazrul sikah oh. saya baca okey insyaallah 151 <laughs> 3 ayat 153 okey okay. okay. saya baca dengan uh, tarannum murattal hijaz saya cuba a'udzubillahi ya. minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim <tuh> <tuh> kama arsalna fikum rasulam min يتلو عليكم آياتنا. يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. ayat 151 hingga 153 ini adalah satu ataupun tiga ayat usannya yang amat penting yang perlu kita beri perhatian bagi para pencerah, pendidik, cikgu-cikgu tadika, ibu ayah yang nak memahami tentang silibus, pendekatan, bagaimana nabi memimpin Mekah dan juga Madinah ustaznya Betul. di Madinah itu apakah yang Nabi buat sehingga kan bangkit Allah. ya umat Islam dan inilah formula zaman ini jika umat Islam ingin bangkit ustaznya sebenarnya rahsianya ada pada ayat ini kama ya. Kama ini maksudnya seperti sebelum hmm. ini maksudnya salah satu nikmat Allah beri ialah kiblat ya, untuk umat Islam. Betul. Tak? Satu. Hmm. Ya, di mana kita sempat solat menghadap ke Masjidil Haram, ini adalah satu nikmat yang besar kerana apa? Kerana kita meneruskan legasi Nabi Ibrahim yang mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka satu lagi nikmat, kama, ya, sebagaimana arsalna, kami telah mengutuskan kepada kamu seorang rasul yang tugasnya apa? Daripada kalangan kamu, yang pertama tilawah ayatina Allah ya InsyaAllah. yang membaca kebesaran ayat-ayat kami yang kedua wa yuzakkikum wa yuallimukumul kitaba wal hikmah insyaallah jadi kalau ada tiga empat perkara ini maksudnya apa nikmat kita ini ialah kerana kita ada rasul sah betul sah ada nabi Muhammad sallallahu ya. alaihi wasallam memang memang nikmat Allah Akbar. Walaupun kita tak dapat bersama dengan Nabi Betul. dan kita pun tak tahu kita mampu tak bersama Allah dengan Allah. Nabi kalau Betul. katakan uh, nanti kita akan baca ustaznya di mana cabaran di Mekah di Madinah itu amat-amat yeah. besar ya tetapi kerana Nabi berjuang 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 untuk al-Quran akhirnya kita boleh baca Quran depan allah TV Ustaz. akbar Masya allah Dapat baca, belajar depan TV, ya. depan Facebook ya. Allah. Nak dengar berkali-kali boleh. Allah. Dulu kalau terlepas, terlepas Ustaz. Betul Ustaz. Kan, nak kena cari balik Nabi dengan sorok-sorok kalau kat Mekah Betul, itu. Dekat Madinah pun kena kecam. Allah. Pasal apa? Ini apa saya pula nak ubah-ubah? Ini kumpulan yang ubah-ubah ke? Ya, ha, ya. Jadi ini adalah satu nikmat dan apakah yang Nabi buat? Nabi yang pertama yatlu alaikum ayatina. ini kaedah silibus pendidikan nabi iaitu tilawah ayat-ayat kami. Jadi ayat ini 151 ini lebih kurang macam ayat 129 ya. yang didoakan oleh nabi siapa? Tuan-tuan so, so. yang kat rumah, yang dekat Facebook boleh teka, uh -huh. nabi Ibrahim. Ah ha, ya. Tapi nabi Ibrahim minta uh, tilawah, tazkiyah dan ta'lim. Tapi Allah jawab, Allah kata tilawah tazkiyah dahulu kemudian baru ta'lim. Okey, mari kita tengok. Apakah yang pertama tilawah? Tilawah ini maksudnya mengulang-ulang membaca ayatina, ayat-ayat Allah sehingga kan boleh faham sedikit ya. dan kemudian kita boleh amalkan perkara ini perlu berlaku pada setiap orang. Ya, Nabi bacakan, Nabi bukannya ceramah pakai perkataan sendiri sahaja. Ya. Nabi bacakan daripada Al-Quran. Ya, jadi idea-idea, tuan-tuan dengar bila kita tadabur ini sebenarnya uh, kalau bukan idea saya tak payah dengar. Hmm. kan? Tapi kalau kita dengar kepada Al-Quran, idea-ideanya ini ataupun hidayahnya ini amat Subhanallah. amazing. Subhanallah yeah. kan? Amat hebat. Yang pertama. Dan yang keduanya ialah, wa yuzakikum, Iaitu menyucikan kamu dari syirik dan maksiat. Masya Allah. Lepas dah baca Al-Quran ini, tuan-tuan yang mengikuti My Quran Time, dia istilah bahasa Inggeris sooner or later. Ha, sooner, yeah. or later. sooner or later. Sooner or later. Yeah. Yeah. Sooner, or later. Yeah. sooner or later. Maksudnya lambat laun kalaulah ini dijadikan amalan, tiba-tiba bukan tiba-tiba, tiba, maksudnya adalah tazkiyah itu berlaku. Masya-Allah. Daripada dulu kita suka dengar lagu yang tak yeah. apa-apa, kita mungkin dah rasa macam dah tak ada manisnya lagu yeah. itu. Ha, contohnya lah ya. Yeah. Ataupun kalau dulu suka membawang, sekarang oh. ni memang potong bawang masak tom yam. Ha, itu suka. ya, yeah. tetapi tak suka lagi nak umpat dah tak payahlah, buang yeah. masa saja. Ya. Yeah. Tazkiyah itu berlaku kerana apa? tilawah itu berlaku ya dan program My Quran time ini sebenarnya nak mengangkat idea tilawah itu. Tuan-tuan baca bersama dengan Ustaz Takmizi, wow. dengan Ustaz Tirmizi. Ya. Kemudian kita tengok pula fahamnya bila kita istiqamah perkara ini. Kalau kita tengok perkataan di sini adalah yatlu maksudnya mudhari' Ustaz ya. Hmm. Terus-terus tak boleh berhenti. Betul. Berhentinya waktu kita dah tak boleh baca Allah dah. Allahu akbar. Ha jadi Allah. jangan kita berhenti. Yang pertama wa yuzakkikum wa yuallimukumul hikmah dan kemudian diajarkan kitab bila kita jumpa perkataan kitab tuan-tuan sekalian kena ingat kitab kataba ada kaitan dengan sesuatu yang tertulis sebagai pelembagaan sebagai law ataupun peraturan ya yes, ha jadi itu sebabnya kalau seseorang itu selalu baca Quran bila disuruh solat dia lebih mudah mm, subhanallah ha, tapi kalau silibus dekat sekolah dekat universiti uh, yang ayatina kebesaran Allah dia tak nampak lagi mm. dia tak rasa ya Allah sedapnya dengar ya mm. Allah isinya kalau dia tak rasa begitu hatinya masih kotor lagi Allah. Walaupun belajar pendidikan Islam uzat ya, fakulti pendidikan Islam hmm. pun solat lambat juga. Ya. Pasal apa? Pasal nak diajarkan peraturan law masalah. ya. Perkara itu sebenarnya perlukan tazkiyah. Allah. Ha ya perlukan tazkiyah dan caranya macam mana dengan kita yatlu alaikum ayatina. Ya, ya. Kalau nabi itu bacakan ayat-ayat ini, kita baca median kita, kita tadabbur oh ya Allah, ya kita rasa kebesaran Allah itu dan selepas itu kita mudah untuk mengikut sunnah nabi wa yuallimukumul kitab wal hikmah wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun baulah berkaitan dengan ilmu-ilmu lain Betul. nak belajar geografi ke belajar sejarah apa sebagainya Allah akan ajar lagi InsyaAllah. ya jadi ini adalah ayat 151 sebagai satu nikmat diikuti ayat 152 ya 152 bila Allah menggunakan perkataan fa dekat situ fadhkuruni jadi fa ini mesti ada kaitan dengan sebelumnya iaitu apa Allah uh, minta kita ingat pada Allah. Salah satu kebesaran Allah Allah menciptakan kita. Tetapi ayat ini hadir selepas ayat berkaitan dengan rasul dan juga kitab. Maksudnya apa? Kita kena ingat betul-betul Allah kerana Allah beri kita satu nikmat besar namanya apa Ustaz? Rasul dan juga Al-Quran. Al-Quran. Masya-Allah. Ya. Ha, jadi ini adalah perkara yang perlu kita buat ayat 152 nak minta Ustaz eh pendek je ya ayat ya, betul, ini ustaz. kalau boleh dapat baca mujawad ayat 152 <laughs> pasal ustaz. ayat ini dia ada kaitan dengan ha yang ini ustaz. Hmm yang oh, ini yang saya cakap awal tadi menarik tu. Menarik ni subhanallah. Ya. Kalau katakan uh, saya bagi hadiah ni ustaz ya? ya. Ya. Kalau buka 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 uh -huh. eh, semalam mangga uh -huh. uh -huh. kan ustaz ni. Buka buka rasanya apa ni ya? Hey. Biji apa ni? Biji mangga ya ustaz. Masya-Allah biji betul biji, biji mangga. Ini yang semalam yang yang, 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 ya, yang semalam. Ya, semalam ya semalam dah makan dah isi dah makan. habis ya. Subhanallah. Kalau orang bagi hadiah Ustaz ya. Yeah. pada Ustaz lah. Ustaz nak berapa biji mangga? Bukannya mangga ada isi. Ustaz nak berapa biji? Biji dia ni. Ah ha, biji saja. Biji nak banyak lah. Nak banyak. Kalau boleh. Ya. Seribu? <laughs> banyak nak seribu. Kalau nak seribu ha. Ustaz nak guna untuk apa? Nak makan ke nak buat apa? <laughs> nak makan nak jual nak bagi <laughs> nak, nak <laughs> bagi biji sebenarnya biji eh ya. biji biji. Okey, kalau diberi pilihan antara ada buahnya uh -uh. dengan biji saja, ustaz nak yang mana? Uh, tadi dah buah lah. nak yang buah. ustaz ni. Pasal buah lah. boleh makan terus. Betul, biji Ini kena tanam lagi. Betul, ustaz. Tetapi bila kita cakap tentang Allah. biji, Allah. Ya, ada kaitan juga dengan tanah, ya. Kalau kita ada tanah, mm -mm. kalau tak ada biji, ya, tanah-tanah lah. ya. Ya. Ha, dan sebenarnya biji rasanya orang tak nak dapat hadiah biji Betul. kot. Ya kalau tuan-tuan di rumah bagi hadi saya hadiah biji ah uh, Allah uh, bagi biji. Alhamdulillah lah. Alhamdulillah ya. Tapi maksudnya apa? Kadang-kadang orang pandang ringan ya, pasal semang. biji. Rupa-rupanya ayat 152, 153 ini ada kaitan dengan biji tersebut. Masya Allah, masya Allah, Jom kita sama-sama lihat ayat 152 dahulu okay. bersama dengan Ustaz. Baik Ustaz, sebelum saya baca Ustaz, ya. saya nak kongsikan ini penting dan istimewa ini. Ustaz, Tirmizi kita komen dekat Facebook kita. Uh, siapa nak tahu asas lagu Sikah yang saya baca sebelum sekejap tadi... Boleh try lagu nasyid Tolaal Badru Alaina ah, sebab okay. dia merupakan uh, asas lagu sikah tapi dialunkan ada nasyid. Hmm. Jadi saya Tolaal Badru Alaina sikitlah. Okey boleh Ustaz. Tolaal Badru Alaina min taniyatil wada' Itu oh. memang ada asas lagu sik ataupun alunan lagu sik. Nasyih itu dikumandangkan ketika Allah. Nabi ya, hadir di Madinah. Allah. Ya, Orang sahabat menunggu saban petang. Mana saban hari? Mana saban ni Rasulullah? Hari. Mana Rasulullah kan? Dia Allah. bukan Allah. macam sekarang kalau tunggu flight tu. Oh, hari ini kalau lewat pun besok kan. Ustaz. Ha, kan? Betul, Ustaz. Ini berhari-hari berhari ya. masa tahu tak ada uh, jadual daripada uh, kapal terbang Ustaz, ke Allah. nak sampai bila. Betapa dalamnya cinta, cinta penduduk mereka. Madinah menunggu bagi Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bila Ustaz cakap tentang cinta itu ada Dan kaitan dengan habba Oh, Ada kaitan dengan perkataan habbah ya, biji-biji. Allahuakbar. Ya. Rupa Rupanya Allah. biji benih ini perlu disemai, ditanam dalam surah uh, apa surah uh, Al-Hujurat, Al-Hujurat habbaba ilaikum oh, ya? iman, ya. Hmm. ya. Ia perlu ditanam tentang iman ini. Dia bukannya tiba-tiba terus betul tak? jadi mangga. Betul. Tanam, Dia perlu tanam, siram. Siram. Allah. Jadi apakah kan tanah yang sesuai ya. yang perlu kita siapkan? ayat 152 Ustaz. Ya, Silakan. Kasih sat timizih kongsik. Okey. Saya nak baca dengan uh, sikahlah Ustaz Taranum menjawab sikah. Auz billahi minasyaitanir rajim. Faqruni washkuruli. Faqruni adzkur صدق الله العظيم Bismillahirrahmanirrahim. Ada dua jenis perkara tanah yang perlu disiapkan untuk ditanamkan satu benih. Ya, benih yang akan disampaikan pada ayat 153 yang dibekalkan oleh Allah. Masya Allah. Perkara pertama, tanah kita perlulah kita banyak berzikir, Ustaz. Fazkuruni Faz azkurkum. Ya, maksudnya, ingatlah ku, ingatlah pada Allah. Allah ingat kepada kamu semua. Masya Allah. Subhanallah. Allah. Ya. Allah. Kalau katakan, Ustaznya, Ustaz dekat Facebook ada berapa follower, Ustaz? Ustaz, <laughs> ciput-ciput. Ya. Jiput -jiput Amain, ya? Jiput -jiput je. Amain, ya? Kadang-kadang ya. Ustaz update dia Mereka terus tengok Wah dia ingat pada Ustaz kan oh, ya. oh, Tapi ma. Ustaz ingat tak pada mereka Ustaz <laughs> Ingat. Ingat Setiap orang? Taklah. Tak ingat sangat. Betul. Saya pun sama begitu. Tetapi bila kita tengok Fazkuru ni, kalau kita ingat Allah, Allah ingat setiap daripada kita. Masya Allah. Ya, itu, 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 itu beza di antara oh, kalau kita ingat Allah berbanding kita ingat kepada Fazrul Ismail. Betul, Zah. Ya? Kadang-kadang, Zah. Bila orang terlalu ingat, macam terlalu obses sangat. Kadang-kadang kita naik apa macam rasa rimas juga. Rimas. Pasti kita lemah. Tetapi Allah SWT, lagi banyak kita ingat, lagi banyak kita sebut, Allah. Dia... Dan kalau katakan anak kita Ustaz ni mm. dia pergi ke sekolah ke, nanti mm. buka sekolah pada adik-adik sekalian, tiba-tiba guru -tiba, uh, besar cakap, okey, mm. diumumkan yeah. Adam untuk naik ke pentas. Kan? Mm -hmm. yeah, kerana mengikuti my Quran time setiap hari. Ha, contohnya kan. Bila <laughs> anak itu disebutkan nama Allah. dia, dia akan Allah. rasa dan kali ini bila kita ingat Allah, azkurkum Allah ingat, ingat kepada kita. kamu semua Allah tuan tontonan ya. sekalian. Ya. Allah. Betapa bangganya ini sebagai satu penghargaan daripada Allah. Itu yang kita kena bina. Dan yang kedua apa? Washkuruli ya. Washkuruli bersyukurlah kepadaku wala takfurun. Ya. Jadi ini hadir selepas apa? Bercakap tentang nikmat kiblat, nikmat Quran, nikmat Rasul. Bila kita selalu ingat kepada Rasul, ingat pada kiblat, maksudnya solat, ingat ya, pada Quran, tuan-tuan ya. hadir my Quran time ini, oh. sebenarnya Allah ingat kita. Allah. Dan bila kita bersyukur dengan segala perkara ini, ya, Allah cakap washkuruli, Allah tambah dengan wala takfurun, hmm. jangan kufur. kufur. Ha, dia boleh je washkuruli habis ayat tersebut. Hmm. Tetapi bila Allah letak wala takfurun, jangan sekali-kali kita kufur kata tak apalah rasanya dah lama sangatlah ikut hmm. my Quran time, saya nak berhenti sekejap, <laughs> ya, nanti saya sambunglah lepas dah juzuk ke-30 nanti. Contohnya, wala takfurun, jangan dikufurkan nikmat-nikmat ini Allah. kerana apa? Ini tanah yang penting untuk untuk sambungan lagi ya ayuhallazina amanu wahai orang-orang yang beriman minta tolong dengan sabar dan solat innallaha ma'as sabirin ya tanah yang kena ciri tanah seterusnya usat ya kena ada sabar masyaallah bila kita ada sabar benihnya namanya solat ya subhanallah maka insyaallah nanti dia akan jadi pohon yang tinggi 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 rendang ya, menghasilkan buah manfaat mangganya sedap ustaz kepada seluruh alam nah, jadi pada tuan-tuan yang berada di rumah, kalau kita nak terus mendapat manfaat, mendapat pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah menyatakan pada ayat 153, sabar dan biji benih pentingnya adalah InsyaAllah. solat. Solat ini jangan diambil ringan kerana ia hadir dengan perjuangan. Quran yang kita baca dalam solat ustaznya juga adalah berdasarkan perjuangan. Dan dalam solat kita baca satu surah Ustaz yang wajib ya, namanya Al-Fatihah. Al-Fatihah. Al Nama lainnya adalah As-Solah. Jadi solat berkumpul dalamnya itu jadi Allah akan bersama kalau kita jaga sabar dan solat kita. Nak solat pun kena sabar Ustaz. Betul Ustaz. Ya, tuan-tuan nanti dah habis my Quran time, kadang-kadang rasa dah satu jam dah penat, rasa <laughs> tak apalah solat pukul 2. Lewat jam. Dah mengaji kan itu? Pasal? Dah <laughs> mengaji. <laughs> dah penat mengaji. <laughs> ya, dah dapat pahala banyak. Tidak. Pasal apa? Pasal tanda kita betul-betul membaca dengan nama Tuhan ya adalah kita wasjud waqtarib. Membawa kita kepada tiga resolusi kita pada hari ini iaitu Mari sama-sama kita perhatikan jangan sembunyikan kebenaran berteraskan pada ayat 146 kerana apa kerana mungkin pasal ilmu kita tinggi nak jaga pangkat kita tetapi kena ingat bahawa Allah menemplak kepada orang yang menyembunyikan kebenaran. Yang pertama, yang kedua, cari ilmu tentang kebenaran ajaran Rasul agar hilang keraguan dalam hidup kita. Yang ketiga, jauhi membangkang, segera membuat kebaikan ya fast khairat dan banyakkan ingat Allah banyakkan untuk ingat bersyukur pada Allah kerana kesannya itu bukan untuk orang lain tetapi untuk diri kita sendiri jadi usah mari kita sama-sama doa Baizu. agar Allah izinkan kita mengikut panduan Allah pada hari ini insyaallah auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا الله يا الله ويا رحمن ويا رحيم جديكا kami ini dan zuriat keturunan kami orang-orang yang mendirikan Orang-orang yang menjaga salat Orang-orang yang mencepatkan salatnya Tidak lengah-lengah Ya Allah Birahmatika Ya Ar-Rahman Rahimin Ya Allah Ya Tuhan kami Kadang-kadang sebelum ini kami lambat Menunaikan salat Ya Allah Maka Ya Allah kami memohon ke hadratmu, Ya Allah Kurnia kekuatan Kurnia kemudahan buat kami Ya Allah untuk kami lakukan salat dirikan salat di awal waktu ya Allah kami sedar ini ujian dan cabaran buat kami ya Allah akan tetapi ya Allah kurnia kekuatan dan kemudahan buat kami ya Allah mudah-mudahan ianya menjadi tonggak tiang dalam kehidupan kami memandu kehidupan kami untuk mendapat petunjuk dan hidayah juga redamu ya Allah Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Wa rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih diucapkan kepada Ustaz Tirmizi atas doa tadi spesifik kita mohon Allah mudahkan urusan solat kita sebagai tanda kita menghargai nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam solat ada Quran. Dalam Quran itu pada induknya Al-Fatihah berkumpul sebagai nikmat besar daripada Allah SWT. Kita ingin sebarkan perkara ini, ya. ya. kesedaran tentang Quran ini dalam erti kata yang lebih luas. Salah satu kempen yang kita terus dan terus berjuang wakaf untuk ummah ya saya menjemput pada tuan-tuan ya. menyumbang sebarkan ya, sebarkan ya, ya kerana kita inginkan apa-apa nilai cahaya daripada al-Quran ini bersinar ke seluruh alam dan ia Menjadikan umat Islam bangkit ya. dengan panduan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan boleh uh, berinfak, berwakaf seperti mana yang di atas skrin tersebut ya. dan kita doakan ya, agar kita dapat bertemu lagi pada Betul. jam 5 petang. Kita ya, janji ya? kita dalam siri ulangan. Sah. Ya ulangan. Ya, mana ulangan. tahu ada yang tertinggal Ada Kata sah. laju sangat ke boleh ulang balik pada jam 10 malam, ya. 6 pagi ya. dan esok kita akan menyambung halaman 24 saiz. Masya-Allah. Kita ucapkan terima kasih kepada ya. penaja kita ya. Mufass yang pastinya inginkan semua tuan -tuan tuan solat on time. On time, masya-Allah. lagi, Al-Quran time, baca, faham, dan amal. amal.